Tapi malam ni kita nak terbalikkan sikit lagu ni. Tiara kita ubah kepada neraka. Macam mana pula bunyinya? Tiara ubah pada neraka. Lagu ni lagu Emnasi, tuan-tuan. Lagu Emnasi. Lagu ni kata apa? Dunia menggamit kenangan zaman persekolahan. Terlena, ku tak sedar rambut pun mula dah beruban. Seakan bisa ku sentuh peristiwa semalam. Di malam pesta, engkau bisikan kata azimat di telinga. Bila saya sebut tu mesti teringat zaman pampel tu, zaman pampel. Kita terpaksa berpisah untuk mencari arah. Kita dipukul ombak hidup alam yang nyata. Engkau jauh mencari nikmat hidup di dunia. Yang menjanjikan hidup di dunia, tapi sering lupa tunduk ke bumi. Kesana nanti. Jika kau tak nampak ku di syurga nanti, carilah aku di dalam neraka ngeri. Di penjara terkurung terhukum, hanya bertemankan api. Bisakah kau ampuni hambamu yang berdosa ini? Oh neraka pedihnya, dapatkah kau merasakan neraka? Itu lagu neraka, tuan-tuan. Penuh feel aku nyanyi lagu tu malam ni. Takut, tuan-tuan, eh? Takut neraka ni, tuan-tuan. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wa minan nar. Ni doa ni bukan pakai untuk waktu bulan Ramadan aja. Kalau bulan Ramadan main waktu khonar, khonar, khonar semua, khonar. Habis bulan dah ni buat khonar semua. Luar bulan Ramadan boleh baca doa ni, tuan-tuan. Serupalah pakcik-pakcik kita kadang-kadang berdoa-doa kadang-kadang. Subuh-subuh, mana tahu subuh-subuh. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma razaqtana, wa qina adzabanna. Udah doa makan masa subuh. Dia kadang-kadang doa ni, kadang-kadang tu nak kena hapir. Nak kena hapir juga. Tu saya ulang balik, tuan-tuan. Saya ulang balik. Kadang-kadang kita hari ini untuk jaga fitnah-fitnah ini, kena faham bahawasanya jaga agama kita baik-baik, tuan-tuan. Dengan antaranya tidak lain tidak bukan, bersegeralah beramal sebelum munculnya fitnah yang datang bagaikan potongan-potongan malam yang gelap gulita. Seseorang di pagi harinya beriman dan di waktu petangnya telah menjadi kafir, kata Nabi. Atau petangnya masih beriman, pagi esok harinya dia telah kafir, menjual agamanya dengan gemerlap dunia. Wala'udzubillahi min zalim. Tuan-tuan, puan-puan, kita semua sang pendosa, tuan-tuan. Kita semua berdosa. Sebab itu dah ujung-ujung hidup kita ni, kita nak cari grup, kita nak cari jemaah, kita nak cari golongan koloni, orang yang bawa ingat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang bawa kita balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bukan benda-benda yang lara, tuan-tuan. Boleh berhibur, tak ada masalah, tapi jangan sampai ghulu melampau, tuan-tuan. Hari ini di Pulau Pinang, tuan-tuan, jambatan Pulau Pinang adalah tempat akses, tempat untuk orang membunuh diri, baik jambatan yang pertama mahupun jambatan yang kedua. Kita tak perasan, kita duduk di Batak Rabik, kita tak perasan sebab tak ada jambatan. Yang ada parit, yang ada jambatan kecil. Tapi jambatan Pulau Pinang tempat orang terjun sekarang, tuan-tuan.
Mengapa? Kerana manusia sudah hilang pedoman, hilang panduan. Kerana Allah tak ada dalam hati dia. Rasulullah jauh daripada dia. Bila ada orang berselawat, dia boleh tak tahu. Dia ada orang selawat, dia kata, "Alah ustaz, rimeh lah ustaz selawat ni. Lama dah. Ubahlah sikit," dia kata kan. Selawat tu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ayo sama-sama. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Nabi tuan-tuan. Kalau orang yang rasa rindu kepada Nabi, rindu kepada Allah, rindu tak kepada Allah?